Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-muhtada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin sedang hadirin, saudara dan saudari yang saya hormati dan dikasihi Allah sekalian. Saya berpesan kepada diri saya sendiri dan juga tuan-tuan muslimin dan muslimat, di hari yang mulia ini, di bulan Syawal ini, marilah kita harungi hari-hari dan juga bulan yang seterusnya dengan perasaan takut kita yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin, saudara dan saudari sedang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kita telah pun mengharungi bulan Ramadan selama sebulan. Kita hiasi bulan Ramadan dengan sembahyang sunat tarawih. Kita berpuasa menahan diri daripada lapar dan dahaga. Kita juga melakukan amal kebajikan yang lain seperti bersedekah. Tidak lupa kita melakukan ibadat membaca Al-Quran dan berzikir. Dan ada di kalangan kita yang tekun berada di dalam majlis ilmu. Semuanya kita lakukan ini adalah semata-mata untuk mencari kerajaan Allah, untuk mencari kerajaan Allah agar kita dikasihi dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, meskipun begitu, meskipun banyak amalan yang telah pun kita lakukan selama sebulan di dalam bulan Ramadan, apakah pasti ianya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Kadang-kadang ibadat yang kita lakukan itu kemungkinan tidak sempurna. Tidak sempurna dari sudut tata cara dan juga kaifiah, cara-cara kita melakukannya, ataupun tidak sempurna kerana niatnya kita itu adalah tidak betul. Maka kemungkinan besar ibadat yang begitu banyak yang kita lakukan pada pandangan kita, rupa-rupanya ia yang tidak diterima dan tidak dipandang langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sidang hadirin sekalian, dalam keadaan begitu, kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala tetap mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana amalan yang sedikit itu jangan sampai Allah Subhanahu wa taala membiarkan dan melemparkan kembali kepada kita, langsung tidak dipandang dan juga tidak dinilai sedikit pun oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan rahmat-Mu wahai Tuhan, pandanglah dan juga terimalah ibadat kami yang sedikit itu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, di saat kita bergembira menyambut kemenangan kerana melawan hawa nafsu, di saat kita bergembira kerana menyambut hari raya pada hari ini, tetapi tuan-tuan di sana ada di kalangan umat Islam ataupun hamba-hamba Allah begitu sedih meninggalkan bulan Ramadan. Kerana kalau boleh mereka tidak mahu bulan Ramadan itu pergi berlalu begitu sahaja. Bagi mereka kalau boleh mereka inginkan supaya bulan Ramadan ini berterusan selama setahun. Kerana mereka senang dan mereka bahagia, mereka puas. Hanya mereka-mereka yang tidak ada kepuasan, hanya mereka yang tidak ada kesenangan dan keseronokan adalah terdiri daripada mereka yang memang mempunyai penyakit
yang dinamakan penyakit nifaq ataupun munafik. Dengan sebab itu tuan-tuan, bagi mereka yang benar-benar beriman kepada Allah, mereka tidak akan merasa puas dan mereka tidak akan merasa seronok apabila Ramadan ini meninggalkan dan akan bertemu kembali insya-Allah pada 11 bulan yang akan datang. Muslimin sedang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, apakah mungkin bulan Ramadan akan datang kita akan dapat bertemu kembali dengan Ramadan? Seandainya kemungkinan kita merasakan bahawa kekecewaan, penyesalan kerana gagal memenuhi sebulan bulan Ramadan yang lalu dengan ibadat dan juga kebajikan, dengan kebaikan yang Allah Ta'ala sangat-sangat mengharapkan kita melakukannya. Seandainya ada kekecewaan tuan-tuan, apakah kemungkinan kita dapat menebus kembali kekecewaan itu pada bulan Ramadan tahun hadapan? Muslimin sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, apabila kita diminta supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya takwa itu akan menjadikan kita manusia yang kerdil. Kita akan merasakan diri kita ini kerdil, lemah, sedangkan Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya dan juga Maha Perkasa. Seandainya kita bersifat dengan sifat takwa, kita akan merasakan bahawa ibadat yang kita lakukan selama ini lebih kurang sebulan yang lalu adalah merupakan ibadat yang terlalu sedikit jika dibandingkan dengan nikmat Allah Ta'ala yang terlalu banyak yang diberikan kepada kita. Sama ada nikmat kerana mempunyai kelengkapan yang cukup sebagai anggota tubuh badan yang mempunyai tubuh badan yang cukup lengkap, ataupun kelengkapan hidup kerana rezekinya yang lumayan, dan begitulah seterusnya. Tetapi tuan-tuan, ada kalanya kita tidak bersyukur kepada Allah, ada kalanya kita tidak bersyukur kepada Allah, lalu kita terus menjadi manusia yang ingkar kepada Allah. Dan kadang-kadang keingkaran itu menyebabkan orang lain menanggung siksa dan derita. Keingkaran seorang anak akan menyebabkan ibu dan bapa mereka akan menanggung segala kesalahan dan dosa yang dilakukan oleh anak tersebut. Apatah lagi tuan-tuan, sekiranya ibu dan bapa kita telah pun meninggal dunia, dikala itu kemaksiatan dan juga keingkaran, kedegilan kita dan keingkaran kita untuk melakukan ketaatan kita kepada Allah seperti yang telah diwajibkan kepada kita, semuanya akan menyebabkan ibu dan bapa kita tidak selesa, bahkan diseksa di alam kubur sementara menunggu hari kiamat. Dengan sebab itu, seandainya daripada kita ini merasakan kita adalah anak kepada ibu bapa kita, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah mati, maka salah satu daripada cara untuk menggembirakan ibu dan bapa kita yang telah meninggal dunia ialah dengan cara kita mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan muslimin sidang hadirin sekalian, lihatlah bagaimana betapa ramainya daripada kalangan kita yang masih tidak mengerjakan sembahyang, walaupun mereka kadang-kala sudah melebihi umur para 40 tahun. Apakah mereka tidak memikirkan mereka itu adalah seorang anak yang mungkin telah pun ada di kalangan mereka yang mana ayah dan ibunya telah pun meninggal dunia? Apakah mereka tidak merasa kasih belas kepada ibu dan ayah yang disoal bertubi-tubi oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat dan juga di alam kubur, hanya disebabkan kerana anak-anak mereka tidak mengerjakan sembahyang? Bukankah ada di sana di kalangan wanita-wanita yang tidak menutup aurat? Apakah wanita yang tidak menutup aurat ini tidak ada ayah yang telah pun meninggal dunia, ataupun tidak ada ibu yang telah meninggal dunia, sehingga mereka masih lagi tidak menjaga aurat mereka? Tidak tahukah mereka ibu dan bapa mereka sedang terseksa kerana mereka tidak menutup aurat? Kalaulah sekiranya kita menyadari perkara tersebut, maka marilah kita sama-sama perbetulkan kehidupan kita selepas daripada ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, di saat-saat kita bergembira seperti hari ini dan juga selepas daripada ini, jangan pula kita lupa kepada mereka yang tidak bernasib baik, yang miskin,
dan juga anak-anak yatim. Kerana bagi mereka ini, mereka juga sama seperti kita, punya perasaan yang inginkan kegembiraan menyambut hari raya Aidil Fitri. Tetapi tuan-tuan, bagaimanakah keadaan anak-anak yatim, orang-orang miskin yang mana Allah Ta'ala takdirkan mereka hidup demikian rupa? Orang miskin tidak pernah berdoa kepada Allah supaya mereka menjadi miskin. Anak-anak yatim juga tidak pernah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya mereka punya ayah dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka sebenarnya inginkan kegembiraan sama seperti anak-anak kita yang masih lagi berayah dan juga begitu. Maka kepada mereka ini tuan-tuan, hendaklah kita raikan mereka, kita kasihi mereka, kita tumpahkan kasih sayang kita kepada mereka. Kerana di saat-saat mereka melihat anak-anak kecil yang lain, rakan-rakan mereka yang sedang bersukaria bersama dengan ibu bapa mereka, mereka juga ingin bersama meraihkan kegembiraan itu bersama dengan ibu dan bapa mereka. Tetapi Allah Ta'ala takdirkan ibu bapa mereka tidak ada, dan mereka bersendirian dalam mengharungi hari-hari yang penuh dengan kegembiraan ini. Maka tuan-tuan, pada hari yang mulia ini, hendaklah kita pandang kepada mereka. Kerana seandainya kita tidak memandang, siapa lagi yang akan memandang mereka ini? Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wa huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan syakirin, wa nu'minu billahi imanan muqinin, wa nashhadu anna Muhammadan Rasulullah Sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin sedang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, dalam dunia ini ada dua perkara yang mesti kita mohon dan mesti kita minta kepada Allah. Yang pertamanya keampunan daripada Allah. Kerana kadang-kadang kita terlalu banyak berdosa kepada Allah, sedangkan amalan kita pula sedikit. Tetapi keampunan dan juga rahmat Allah Ta'ala itu maha besar dan lagi luas jika dibandingkan dengan kesalahan dan kemaksiatan yang kita lakukan. Oleh demikian, saya menyuruh kepada diri saya sendiri dan juga tuan-tuan supaya bertakwa kepada Allah dan bermunajat, bermohonlah kepada Allah sentiasa agar Allah Ta'ala ampuni dosa-dosa kita, dan mohonlah kepada Allah akan rahmat-Nya. Kerana dengan kasih belas daripadanya, maka kita yang berdosa ini mudah-mudahan akan dapat masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihatlah bagaimana satu orang hamba Allah Ta'ala yang beribadah selama 500 tahun lebih, dan apabila ianya mati, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada para malaikat dengan berkata, wahai malaikat, masukkanlah hamba-Ku itu ke dalam syurga-Ku dengan rahmat.
Tiba-tiba lelaki itu menjawab, "Wahai Tuhan, aku tidak mahu masuk ke dalam syurga-Mu dengan rahmat-Mu, tetapi aku mahu masuk ke dalam syurga-Mu dengan ibadatku selama 500 tahun." Lelaki ini telah berbangga dengan ibadatnya selama 500 tahun. Lalu Allah Ta'ala meraihkan kehendaknya. Tetapi sebelum Allah Ta'ala meraihkannya, Allah Ta'ala memerintahkan kepada malaikat, "Wahai malaikat, sila timbang ibadatnya selama 500 tahun itu dengan nikmatku yang kuberikan kepadanya, yaitulah sebiji mata. Jangan timbang 2 biji mata, jangan timbang telinga 2, hidung 2 lubang, tangan 2, kaki 2, badan keseluruhan, hati, jantung. Jangan timbang jadi. Cukup kamu timbang 1 biji mata saja, dan perlihatkanlah kebesaran kepada lelaki tersebut." Lalu malaikat mengambil sebiji mata, ditimbangnya dan ditimbang juga dengan ibadatnya selama 500 tahun. Tiba-tiba sebiji mata itu lebih berat jika dibandingkan ibadatnya selama 500 tahun. Apabila berlakunya demikian, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada malaikat, "Wahai malaikat, campakkan lelaki itu ke dalam neraka." Tetapi oleh kerana lelaki itu seorang yang belajar, dia tahu kesilapannya, maka dia berkata kepada Tuhan, "Wahai Tuhan, ampuni dosa. Masukkanlah aku dalam syurga-Mu dengan rahmat-Mu, bukan lagi dengan amal ibadatku selama 500 tahun." Maka tuan-tuan, kalaulah 500 tahun punya ibadat masih lagi belum mampu untuk mengimbangi dan juga untuk melawan dengan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, nikmat tubuh badan yang sihat, anggota tubuh badan yang cukup. Kalau 500 tahun masih lagi belum mampu, lebih berat daripada nikmat itu, maka bagaimana pula kita, tuan-tuan, yang hidupnya lebih kurang 60, 70 tahun, 80 tahun. Walaupun hidup 80 tahun, tetapi boleh jadi kita hanya baru saja melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selama lebih kurang 20 tahun, mungkin 30 tahun. Kerana sebelum umur 40 tahun kita masih lagi lalai, kita masih lagi jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katakan kita bertaubat kembali kepada Allah sewaktu umur 40 tahun dan kita mati umur 70, berarti 30 tahun kita jadi baik. Sedangkan Allah Ta'ala bagi nyawa kepada kita 40 tahun. Oleh demikian, marilah sama-sama kita jaga diri kita daripada melakukan perkara-perkara yang bersifat derhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak jangan sampai mereka derhaka kepada ibu bapa mereka. Jangan sampai mereka menyakiti hati kedua ibu bapa mereka. Kadang-kadang kita begitu sayang kepada kekasih dan isteri kita jika dibandingkan dengan ibu kita. Apabila kita bergembira, maka kita beritahu kepada isteri kita, kekasih kita. Tetapi apabila kita bersedih, maka kita beritahu kepada ibu kita. Apabila kita merasakan kita dapat benda yang besar, maka pasangan kita menjadi pilihan kita. Apabila kita mendapat sesuatu yang menyulitkan kita, kepada ibulah yang kita jumpa. Apakah ini satu orang anak yang baik? Kita ingat kepada pasangan kita, tetapi ibu yang ingat kepada kita, kita tidak pernah ingat kepada ibu. Begitulah kehidupan kehidupan satu orang anak yang mungkin Allah Ta'ala tidak pandang kepada mereka. Dan ulama menyatakan seandainya satu orang anak itu tidak berdoa kepada kedua ibu bapanya supaya Allah Ta'ala ampunkan dosa kedua ibu bapanya dan juga rahmati kehidupan kedua ibu bapanya selama 7 hari berturut-turut, maka sudah cukup untuk menjadikan anak itu sebagai satu orang anak yang berkah. Dan sudah tentulah anak yang paling durhaka ialah anak yang tidak mengerjakan sembahyang. Maka seksalah hidup kedua ibu bapanya
kedua ibu bapa tersebut telah pun meninggal dunia. Tuan-tuan, begitulah dosa seorang anak kepada ayah dan ibu. Tidak lupa juga bagaimana dosa seorang isteri kepada suami. Nabi SAW menyatakan, seandainya ada wanita yang bernama isteri itu keluar daripada rumah tanpa sebab, maka sembahyangnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seandainya isteri itu tidak berdoa kepada Allah supaya Allah Taala kasih dan sayang kepada suaminya dan mengampuni dosa suaminya, maka sembahyangnya itu tidak diterima. Maka begitulah tuan-tuan, kalau kita lihat dan kalau kita sentuh satu persatu, sudah pasti kita akan merasakan kita terlalu banyak dosa kita sesama manusia. Kita berdosa kepada kawan-kawan, kita berdosa kepada masyarakat, kita berdosa kepada majikan, kita berdosa kepada pekerja, dan begitulah seterusnya. Untuk itu marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampuni dosa kita. Allahumma salli. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma ansuril islam wal muslimin wa ahdil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika wa rasulika Muhammadin sahibil maqam al-mahmud wal qawdil mawdud. Allahumma inna khalqun min khalqika fala tamna' anna bidhunubina fadlak. Allahumma adfa' anna al-ghala wal waba wal riba wal zina wal zalazil wal mihan wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadha khassa wa an jami'il bilad al-islamiyya 'amma. Allahumma farrij humumal mahmumin waqdi ad-dayn 'anil madinin washfi mardat amrad al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna na'udzu bika min mudillatil ahwa wa min zaygil umara wa min su'il iftira. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi 'aini inayatika ar-rabbaniyah wa bi hifzi wiqayatika as-samadaniyah jalalata malikina al-mu'azzam sultan Syarifuddin Idris Shah Al-Hajj Ibnu Al-Marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. Allahumma alim bi'aun wal hidayah wal taufiq was sihah was salamata minka li wali ahdi Islamur Tengku Amir Shah Ibni Al-Sultan Syarifuddin Idris Shah Al-Hajj fi amin wa salahin wa afiyatin fi mantika wa faradik ya dzal jalali wal ikram. Allahumma abil umrahuma muslihain lil muwazzafin wal ra'iyah wal bilad wa balligh maqasidahuma li tariqil huda war rasyad. Ya Allah, ya Tuhan kami, pandanglah wajah hamba kami ini ya Allah. Pandanglah wajah hamba-hamba-Mu ini yang berada di dalam masjid ini ya Allah. Kami banyak melakukan dosa ya Allah, maka ampunkanlah dosa-dosa kami semuanya ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami telah melakukan ibadah yang sedikit, tetapi kami tidak mengetahui apakah ianya diterima oleh Engkau ya Allah. Maka ya Allah, lihatlah dan pandanglah kepada amalan dan juga ibadah yang telah kami lakukan itu walaupun sedikit, dan Kau terimalah ya Allah dengan rahmat-Mu ya Allah. Kau masukkanlah kami semua dalam syurga-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami berdosa kepada kedua ibu bapa kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami berdosa kepada anak istri kami ya Allah. Kami berdosa kepada suami kami ya Allah.
Kami berdosa kepada kedua ibu bapa kami ya Allah, dan kami juga berdosa kepada anak-anak kami kerana tidak mendidik mereka dengan agama ya Allah. Maka ampunilah dosa kami semuanya ya Allah, dan masukkanlah kami semua dalam surga-Mu ya Allah. Jangan pisahkan kami dengan anak-anak kami yang kami sayangi ya Allah di hari akhirat nanti. Masukkanlah kami semua ya Allah dalam surga-Mu ya Allah, sehingga kami hidup bahagia bersama dengan anak cucu kami di dalam surga-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, seandainya Engkau masukkan kami dan seandainya kami sedang meniti tiang Shiratal Mustaqim, jangan Engkau gelincirkan kaki kami ya Allah. Jangan Engkau gelincirkan kaki kami sehingga kami tergelincir masuk ke dalam surga-Mu ya Allah. Dikala Engkau mengadab hamba-hamba-Mu yang berada di dalam kubur ya Allah, sehingga bersilang antara tulang rusuk ya Allah, maka janganlah Engkau mengadab kami ya Allah. Sesungguhnya kami ini adalah hamba-Mu ya Allah. Engkau Tuhan kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, dikala orang lain mendapatkan buku catatan di sebelah tangan kiri ya Allah, maka jangan pula kami juga ya Allah menerima buku catatan daripada sebelah tangan kiri juga ya Allah. Berilah kepada kami buku catatan itu di sebelah kanan kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami dan pandanglah wajah kami ini dengan penuh kasih sayang-Mu dan juga rahmat-Mu. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau menciptakan pahala kepada mereka yang taat dan menciptakan rahmat untuk orang yang berdosa. Seandainya kami tidak mendapat pahala sebagai orang yang taat, maka kami tetap mengharapkan surga-Mu, sebagai kami tetap mengharapkan rahmat-Mu sebagai orang yang berdosa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wahai Tuhan kami, berilah kepada kami anugerah istri-istri dan juga zuriat-zuriat yang menyenangkan mata kami apabila kami memandang, dan jadikanlah kami imam kepada orang-orang yang bertakwa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi